Es lilin tu kalau tak silap wak lah, es lilin tu maksudnya lebih kurang ais krim gitu. Ya, ais krim. Macam ais krim kepal gitu kan. Ya, benar lah. Ah, itulah. Kenapa wak menggelulah? Wak ni sebab penat. Wak terima kasih sangat-sangat lah dekat Neng, dekat Ramos. Sebab mainkan lagu-lagu favorite wak. Ya, kalau wak mengah. Itulah tema kita hari ni wak. Ya. Kalau wak mengah macam mana nak nyanyi? Boleh kalau setakat nyanyi tu wak profesional. RM1,000 wak. Okey, untuk jam ini wak Iji kita akan keudarakan syarat memanggil untuk wak Iji jangan ini. Cuba bagi sikit clue-clue lagu dia. Lagu clue eh. Ah. Kau hadir. Oh, cukup. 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 Cukup.